Aku elak, aku elak, elak snapper ni. Okay, okay. Jangan tembak. Alah, taruh kutak. Taruh kutak kacau. Keluar nombor dia dekat, dekat tu. Lekal dia macam ni. Jangan, siapa tembok tu? Jangan tembok. Eh, mesti kan jalan. Okay, semua pandang-pandang, pandang-pandang. Semua pandang-pandang, pandang-pandang. Mesin kan? Cepat. Okey, lapat sikit. Mesin kan? Bukan itu dah. Ayok. Okey, lari, lari ni. Air. Okey, stop. Okey, jam, jam. Anak buat apa? Oh, tak boleh mati lah. Tak apa ke? Tak apa ke? You kena, you tolak ke depan lah, you tolak ke depan, masuk air. You forward, tak boleh? Tak boleh. Tak boleh lah. Boleh lah, boleh. Boleh kan? Boleh jump down sikit. Boleh, Nauki boleh buat, Nauki boleh buat. Okay. Nauki boleh buat. Itu Nauki lah. Again. Okay, dah. Dah mati ada, mati. Lambat. Pujimak sama nipu aku. Lawa sepul aku. Ayah! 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 Ampun! Serapi! Lagi. Okey. Belakang sikit. Lagi. Okey. Aduh, apa lagi? Ya. Depan. Lai. Lagi. Oi. Jalan. Okey. Okey lah. Okey lah. Sudah. Okey. Okay. Nanti you masuk terus saya. You lompat terus. Ha. Okay, go again. Lompat terus dah, jalan mas. Lompat terus. Kapal tu. Tak boleh lah. Buka, shoot. Tak, tak nak buka. Tiba. Dah, cepat. Dah api lagi lah. Heli. Fuck you. Aduh. Aduh, kelakar lah. Tengok dari petang tu pun. Okay, go. Terus jam. Yeah. Boleh tak? Ya. Jangan lompat. Boleh. Oh, nanti. Mungkin I tukar itu apa. Wow. Lai, cepat. Siapa tibet dia dari kota? Cepat. Tibet dah dulu. Cepat. Ha? Ada lu dekat sana tadi. I tell you mesti naik aku, Cima you. Tak apa kempu pun. Oh, kena dekat. Topeng. Dah apa? Ada lah. Dah dapat few dah. Jik, ada saya. Bangun Jik. Jik, bangun. Cuma rewind. Bangun Jik. Rewind dia lah, bro. Weh, cepat. Wama. Fast. Okay. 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 Ok
Marilah. Let me try. Okay. Go go go. Yo. Okay. Siapa tiba aku? Okay, kamu saya terus. Tu. Okay dah. Okay dah. Aku nak hidup. Belok ah, nanti ay. Belok ah. Bye, belok. Apa? Dapat. Ada terus jalan, terus jalan je. Jalan je. Oh, apa yang aku beritahu tu? Aku beritahu yang belah kiri tu. Lihat. Aku. Aduh, jalan kau terus. Sekali. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell